Avka lavatidu aka? Ok, ok, بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah الرحمن الرحيم. Amen. Aloha, علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. Rabbi, شكر أن يسرني ويسرني أمري، وحمدتني لساني يرفه قولي، الحمد لله رب العالمين. آمين Ok. okay. Now, so hari ni kita nak belajar mengenai tumbuhan pula. So, nutrien untuk tumbuhan. Uh, kenapa kita ke kena belajar mengenai tumbuhan? Sebab kita dapat semua makanan kita ni semua daripada tumbuhan. Nasi daripada tumbuhan, uh, sayur sayuran daripada tumbuhan. Katakanlah awak makan ayam. Tapi ayam tu pun asalnya dia punya sumber makanan adalah tumbuhan. So basically kita kena belajar pasal tumbuhan. So dalam 2.2 ni keperluan nutrien dalam tumbuhan. Okay, kita nak cerita mengenai makro dan juga mikro tumbuhan. Mikronutrien, makro dan juga mikronutrien. Okay, budak pertanian, kau ada belajar tak makro dengan makro dengan mikronutrien? Dah belajar ke belum? Dah belajar ke belum? Korang dah belajar belum? Tanya Hadif. Ha? Tanya Hadif habis tu tak habis pertanian tanya ke? Dia fokus. Dia fokus. Okey. Belajar tak? belajar tak? Haris, Hadif, ada pernah dengar tak makro dengan mikro nutrien? Makro hmm. nutrien dengan mana? Pernah, pernah dengar. Pernah. Okay, right. So, mana satu yang diperlukan dalam kuantiti yang banyak? Makro ke mikro? Tak <tuh> ingat lah tu. Tak ingat je, Gu. Okay, right. So, kita tengok macam ni tau. Mikro ni, mikro ni, awak ingat macam mikroorganisma tau. Kalau mikro ni biasanya diperlukan dalam kuantiti sikit. Awak ingat mikro ni something kalau dalam sains, mikro ni adalah kecil. Tapi dalam kes ni adalah sedikit. So awak ingat kalau kita kata dia sebagai makro, eh, mikro, mikro diperlukan dalam kuantiti yang sedikit. Kalau makro, makro ni adalah lawan. Makro ni adalah banyak. Makro merujuk kepada banyak. So macam mana korang nak ingat kau orang nak ingat, kalau saya saya nak ingat, saya ingat dulu macam ni tau. Kalau dalam makronutrien, makronutrien ni diperlukan untuk membina bahan organik. Maksudnya dia terdiri daripada unsur karbon, hidrogen dan juga oksigen. Okey, dalam baja, dalam baja ada tiga. Kalau baja je dia ada tiga benda yang paling penting. Dalam baja mesti ada apa? Dalam baja. Dalam baja. Baja, baja, baja. Weh, baja. Baja mesti ada apa? Dalam baja ada apa? Baja. Dia ada unsur apa dalam baja tu? Dia ada uh, nutrien apa dalam baja? Awak lupa betul ni dengan Cikgu Farizan ni. Pernah dengar NPK tak? Pernah dengar NPK tak? Lupa Cikgu. <laughs> so, dalam baja, dalam baja, dia ada NPK which is NPK tu sebenarnya dia adalah nitrogen. Lepas tu P tu adalah phosphorus. K tu adalah kalium. So saya nak senang ingat macam ni satu baris dulu tau. Saya ingat NPK. NPK ni dalam baja. Kalau CHO ni ini adalah carbon, hidrogen dengan oksigen. Yang ini, yang ini kita jumpa dekat mana? Ini adalah dekat baja tai ayam. Ini biasanya adalah bahan organik. Okay. So dia ada sembilan tau. Tiga lagi apa dia adalah saya makan Madiana suka. Madiana suka. Ha, ah, dia ni awak buat sendiri tau. Dia adalah magnesium, kalsium dengan sulfur. So kita ada magnesium, sulfur dengan kalium. Ah, katakanlah Ya ini awak ingat je lah Madiana suka kismis whatever lah tak kisah lah tapi makronutrien ni diperlukan dalam kuantiti yang banyak. Kalau kita kata mikro, mikro diperlukan dalam kuantiti yang sedikit. So kita ada nama pelik-pelik tau. Kalau mikro ni nama dia pelik-pelik. So kita ada boron, molybdenum, kita ada ferrum, kita ada mangan, kita ada kuprum dan juga kita ada zinc. Kalau dalam buku bio dia ada tambah satu lagi adalah nikel. Uh, saya tak ingat lagi satu. Sepatutnya dia ada lapan. Okay. Now, so katakanlah apakah fungsi-fungsi makronutrien. So ini adalah fungsi-fungsi dia. Yang paling famous, paling famous saya ambil NPK tau. Okay. So kita ada nitrogen. Kita ada NPK. Apa lagi? Nitrogen lagi apa? Phosphorus. Yes, very good. Phosphorus. Satu lagi? Kalium. Yes. So apa-apa dalam baja biasanya untuk sains teras kita tekankan NPK which is nitrogen, phosphorus, kalium. Yang ini kita boleh jumpa kat mana? Ini biasanya dalam baja. Ini ada dalam baja. So kalau nitrogen fungsi dia untuk apa? Fungsi dia untuk menghasilkan protein. Klorofil. Klorofil ni kali apa? Klorofil kali apa? Klorofil kali apa? Hijau. Oh, yes. Klorofil adalah kali hijau. Dan satu lagi biasanya NPK ni dia terlibat dalam pertumbuhan. Kalaulah kata nitrogen untuk pertumbuhan dahan, dahan dan juga daun. Kalaulah fosforus dia menggalakkan aa, pembel untuk penghasilan bunga dan buah. Kalaulah kalium, kalium ni adalah menggalakkan aa, pembagian sel dan juga memperkuatkan ketahanan aa, terhadap penyakit. Okay. Now yang ini korang kena baca sendirilah. Okay, kalau saya bacakan untuk awak pun saya takut awak tidur. Now, kalau mikro, kita perlukan dalam kuantiti yang sedikit. So, kita ada boron, kita ada ferrum, kita ada cuprum, molybdenum, mangan zinc. Okay, so katakanlah kalau dekat sini yang paling famous, saya nak ambil satu. Dia membantu menghasilkan klorofil. Yang ini adalah untuk uh, pertumbuhan pokok yang muda. So sekarang macam mana kita tahu makronutrien ni penting? Kita ada buat eksperimen. Senang kata ap, uh, awak boleh tahu kesan kekurangan makro atau mikro nutrien. Senang kata awak tengok kalau pokok tu warna kuning, dia ada kekurangan something. Contoh, uh, saya ambil pertumbuhan yang sihat tau. Ini kata kalau ini sihat. Salah pertumbuhan yang sihat, biasanya pertumbuhannya adalah normal. Batang dia kuat, daun dia berwarna hijau muda dan yang ni berwarna hijau tua. Senang kata pertumbuhan akarnya normal, saya ambil akar dia normal. Tetapi, tetapi jikalah pokok ni kekurangan nitrogen, jika pokok ni kekurangan nitrogen, apakah kesannya? Dia punya pertumbuhan terbantut. Okey, dia punya batang ni akan jadi lemah. Saya keyword dekat sini. Kemudian awak tengok dekat sini daun dia mudah gugur. Okey, lepas tu daun dia, daun dia warna hijau pucat. Yang yang maksudnya daun tua dia warna hijau pucat. Okay, kita tak ada hijau pucat. Hijau pucat tu macam macam kurang zat lah. Okay, kalau katakanlah yang ini pula, dia kekurangan fosforus. Kalau kekurangan fosforus, awak tengok dekat sini. Okay, dia ada kaitan dengan akar. Kalau fosforus, dia ada kaitan dengan akar. Okay, kalau lah awak tengok kat sini. Kalau dia kekurangan fosforus, pertumbuhan akarnya akan merosot. Dia tak ada buah. Lepas tu dekat tepi-tepi dia tu, warna perang. Lepas tu daun dia pula berwarna hijau, biru. Ni tak sihat. Lepas tu ada pula warna ungu-ungu. Ha, ni pun sama. Ni tak sihat. Kemudian awak tengok kalau kekurangan kalium. Kalau dia kekurangan kalium, dia ada satu bahagian tu namanya klorosis. Klorosis tu maksudnya tumbuhan dia kala. Tumbuhan tu senang kata daun dia warna kuning. Dan dia, dia punya ni adalah perang. Dan hujung tepinya mati. Uh, okay. So penghasilan bunga dia berkurang. Okay. Now so sekarang kita nak tengok awak bijak tak? Kalau awak bijak kita buat latihan yang ini. Hmm, okay. tumbuhan je. Okay. Now kita main teka. Padang bijak. Kita nak main NPK je. Saya nak uh, nak nak uh, pakai NPK je dulu. Okay. Ini adalah pokok-pokok daripada kelas USM. Ini adalah daripada kelas UPSI, lima UPSI. Lima UPSI dia sangat baik hati dia pergi dermakan semua pokok-pokok, ambil gambar pokok-pokok tak sihat dekat dia, dekat rumah dia orang. okey so kita nak tengok yang mula-mula sekali. Okay tadi kita kata kalau lah awak tengok tadi. Ya eh. Saya tak sihat sikit semua. So so hidung saya si, asyik ah, ni je lah sikit kan. Eh. So awak tahan lah. Eh NPK NPK. Okay. Okay, sekejap. Okay, kalau lah awak nampak kat sini kan? You guys nampak kat sini. Ini korang nampak apa dekat daun dia? Ini saya panggil dia ini daun first, daun pertama. Apakah yang awak nampak dekat daun-daun ni? Apakah awak nampak? Hujung dia apa ni? Hujung dia apa? Hujung dia mati. Yes, kita nak tengok dekat sini. Hujung dia adalah mati. Hujung daun mati. Okay. Ni kalau awak rasa, kalau hujung daun ni mati, awak rasa, awak teka, dia mengalami kekurangan apa ni kalau hujung dia mati? Daun ni. Hujung dia mati, awak rasa daun ni mengalami kekurangan apa? Ohol. Okey, kalau yang ini awak kata dia adalah kekurangan fosforus. Daun kecil, bahagian daun hijau berwarna pucat, mengalami kekurangan klorofil, dia lemah. Okey, yang ini awak nak kata dia sebagai fosforus. Saya bagi jugalah. Uh, selain daripada tu, kalau awak tengok ada tak yang jadi warna tumpuk, tumpuk kuning? Ya, yeah, ya. Yeah. Dengar tak? Dengar. Ha, ha. Uh, apa dia? Awak nak cakap apa? Helium. Oh, oh, awak nak kata ke maafkan saya. Okay, so awak nak kata kat sini, ya, yeah, dia bertumpuk perang. So, ini adalah kekurangan kalium. Kalium. So, kita nak cakap yang ini dia macam warna perang. Alright. So, ini pun sama. Ini adalah kekurangan kalium. Uh, yang ini awak teka sepatutnya ini bunga raya rumah saya tau ni. Patutnya warna hijau. Tapi dia punya warna ni, warna dia tak cukup hijau. So dia punya warna ni macam warna warna merah-merah sikit, warna perang sikit. So awak rasa ini kekurangan apa? Daun dia macam warna ungu perang sikit. Ini awak rasa dia kekurangan apa? Yes, ini adalah kekurangan fosforus. Kekurangan fosforus. Apa ni? Zak, zak lagi teror daripada budak pertanian ni. Fosforus. Orang baru ke Oh, Dafar masuk. Okay. Alright, okay. Dafar. Eh, aku Dafa, Kuzami mana? Lama tak jumpa dia. Dia tak masuk. Tak tahu. Okay. Yang ini. Ini, warna dia, dia kurang hijau. Maksudnya, dia kekurangan apa ni? Ni kurang hijau. Dia kurang apa ni sebenarnya? Dia kurang apa? Kurang nitrogen. Yes, kurang nitrogen. Haris nak cakap apa, Haris? karbon dioksida. Ah, karbon ha? dioksida. Oh. Okay. now nitrogen. Kejap-kejap Haris, kita tengah cerita ni tau. Haris, kita tengah cerita pasal nutrien. Nutrien tumbuhan. Nutrien tumbuhan ada dua jenis tau. Satu adalah makronutrien. Makronutrien ni diperlukan dalam kuantiti banyak. Kuantiti banyak. Okay, wah, thank you Kuzami masuk. Okay, kalau mikronutrien, mikronutrien diperlukan dalam kuantiti sikit. Kuantiti sikit. Kalau Haris cakap dengan saya, karbon dioksida, karbon dioksida ni dia bukan sejenis nutrien, ini adalah sejenis gas. So jawapan dia tak boleh karbon dioksida. So jawapan awak sama ada. Tengok ya, saya nak bagi awak hafal. Cuh, mula saya ingat cuh. Cuh. Coh tu adalah karbon, oksigen, hidrogen. Lepas tu saya ingat NPK. Sebab NPK ni dalam baja. NPK. Lepas tu saya ingat. Mariana suka kismis. So saya ada magnesium. Uh, ini adalah magnesium. Lepas tu saya ada sulfur. And then ini saya ada kalium. Kalsium kalsium. Okey. So kalau mikronutrien kita perlukan dalam kuantiti yang sedikit. So mikronutrien ni kita perlukan dalam kuantiti yang sikit, nama dia pelik sikit. So kita ada apa? Boron. Lagi okay, apa? Ni nama dia pelik-pelik je. Boron. Mangan. Ferum. ferum. Uh, Lepas tu? Mangan, mangan. Kuprum. Okey, kuprum mangan dah. Kuprum. Zing. Zing. Molybdenum. Molybdenum, MD, molybdenum. So, jawapan dia hari ini, hari kita nak pilih jawapan dia yang ini aje. So, carbon dioxide ni kita tak terima. Okay? So, kita perlukan dia dalam kuantiti yang sedikit. Okay. Now, katakanlah, katakanlah kita nak bayangkan Hadif hari ini. Dia duduk, besok katakanlah dia duduk kat apartmen. Tapi, Hadif ni suka sangat tanam pokok ataupun acap. Dia nak tanam pokok. Rumah dia apartmen. Tingkat 30. Tapi, dia nak juga tanam pokok. So, so hadif buat apa? hadif akan tanam tanaman tu kan ada dalam satu larutan kultur lengkap yang kita panggil dia larutan nok. Pernah tak? Eh kau orang budak petani dah pernah tanam sayur belum? Budak petani kan? Kau orang dah Hello. pernah Kau <tuk> buat sangkal je lah daripada tahun lepas. Saya pun tahu saya buat apa. macam tak buat apa-apa pun. Ya <tuk> Allah jadinya <jika> lah. <tuk> okay so, so senang kata macam ni tau. Awak nak bayangkan macam ni. Ini adalah larutan kultur lengkap. Katakanlah nak bayangkan Hadif. Hadif dia nak duduk apartmen tingkat 30. Tapi Hadif suka pula bercucuk tanam. Nak kangkung sendiri. So Hadif dia akan tanam-tanaman dia ada dalam satu kawasan tempat. Ada dalam satu larutan. Kita panggil dia larutan kultur lengkap. Dalam larutan ni dia dah cukup NPK. Senang kata kalau korang tanam sayur dalam larutan kultur lengkap yang ada NPK. Korang dah tak payah tanam. Korang dah tak payah air lengkap. Dah senang je korang pakai larutan kultur lengkap. So basically awak teka kalau kita tanam dekat larutan kultur lengkap, pertumbuhan dia. Pertumbuhan untuk untuk pertumbuhan Afi Daniel. Ah. Pertumbuhan tumbuhan ni. Normal ke tak normal? Sihat tak sihat? Kalau yang lengkap ni, sihat tak sihat? Yang ni. Hai. Right. Yang ini adalah sangat sihat. Ini pertumbuhannya adalah sihat. Adalah sihat. Lepas tu, yang ini, saya ambil ni yang katakanlah yang A ni, dia letak tanpa nitrogen. So, bila nampak uh, kurang, oh Allah, dia kurang nitrogen, dia kurang nitrogen, saya perasan, saya perasan, daun dia warna kuning. Ini kurang nitrogen, daun dia warna kuning. Lepas tu, lepas tu saya tengok pula Katakanlah yang kurang fosforus Maksudnya saja je kita buangkan dia fosforus so, Saya perasan dekat tepi sini ni Uh, right? Dia punya daun dia ni tepi dia warna perang. Sekejap saya nak pakai perang ke lapa ya? Merah kot. Perang. Tepi daun dia ni warna perang. Okay ni perang. Ni perang. Bayangkan perang. Okay. Kemudian satu lagi yang last sekali. Yang last sekali. Hmm. Ah. Ini adalah ini adalah B. Cak-cak. Ini adalah B. Okay, Hazi A. Thank you so much. Ini adalah C. Yang ini, yang C ni, kita tengok yang C ni. Kita nampak dia dekat sini. Yang ni lagi kesian. Pucuk dia kat tepi-tepi ni mati. Okay, saya nak ambil sini. Pucuk dia mati. Daun dia mati. Pucuk-pucuk dia sini mati. Okay, sini mati. Lepas tu, yang D ni pula, yang D ni pula. Sekejap eh. Hmm, yang D Yang D ni pula Kita letak air je Kita letak dia Bagi dia makan Kita bagi air je Okay So Awak rasa Okay Awak rasa Yang D tu Apa jadi D tu tak ada apa-apa Dia tak ada Natrium Dia tak ada kalium Dia tak ada Phosphorus Dia bagi air je Macam bayangkan korang Korang saya bagi minum air je apa jadi kat awak? Hidup. Layu. Layu. So dia nak bayangkan layu. So saya kata ini lemah je. Layu. Lemah je. Macam korang tak dapat makan, dapat minum air je. Seminggu saya bagi minum air je. So ini layu. Ini adalah lemah. Okay. So daripada sini, okay, kita nak tengok eksperimen ni. Kita nak tengok mana satu yang paling sehat, mana satu paling tak sehat. Kemudian awak perasan tak dekat sini, dekat sini dia pakai kertas hitam. Uh what the, ke kenapa kita pakai kertas hitam? Dalam air apakah mikroorganisma yang suka hidup dalam air? Yang kalau dapat cahaya matahari. Yes. So kertas hitam ni sebenarnya kita nak menghalang menghalang pertumbuhan bakteria. Bukan, awak sebut tadi apa? alga ha. alga sebab alga ni alga ni dia tak boleh kena cahaya matahari bila dia kena cahaya matahari alga ni, alga ni akan banyak sebab tu kita bungkus dengan uh, kertas hitam sebab kita tak nak nanti air tu air dia ni kalau ada alga dia ada warna hijau-hijau macam air lumut hijau-hijau uh, so kalau awak tengok uh, warna dia air tu dah warna hijau-hijau kita kata kat situ dia dah ada lumut is it okay boleh tak is it okay for you Okey okay, ha? okay. Okey. Tadi kau orang belajar apa okay. sebelum sains? Okay. Sebelum sains kau orang belajar apa? Tak belajar. So hari ni baru first belajar. Ha. Ya, yeah, oh. Patutlah lemah, sedih je. Kena apa lah. Awak ni macam anak saya lah. Pergi sekolah, suruh pergi sekolah nak nangis je. Sedih je sebelum belajar. Okay now. Suruh menuju kejayaan je ni. Now. So awak tengok dekat sini. Okay. Tadi kita dah kata. Larutan yang paling sehat sekali adalah ini. Kultur. Sebab dia ada semua. Okay so dia sihat. Gejala kekurangan nutrisi tak ada. Semua sihat. Kalau katalah dia kekurangan nitrogen apakah indikator? Daun dia warna hijau. Eh daun dia warna kuning. Kalau kekurangan fosforus daun dia jadi macam mana? Daun dia jadi warna perang. Kerinting. Kalau dia kekurangan kalium apakah jadi daripada pokok tu? Tisu mati pada bahagian pucuk dan pinggiran daun. Pinggiran daun dia mati mati hitam-hitam. Kalau air suling Pertumbuhan terbantut, dia lemah. Macam awak, awak tak dapat makan, minum air je. Tak adalah mati tapi lama, awak lemah je, lembik je. Ha. So kesimpulan daripada eksperimen ni, kesimpulan daripada eksperimen, air suling tak mengandungi sebarang nutrien. So air suling ni tak sesuai untuk pertumbuhan-tumbuhan. Uh, yang manakah satu paling sesuai untuk pertumbuhan-tumbuhan? Yang mana satu? Larutan kultur lengkap ke larutan kultur tanpa nitrogen, tanpa fosforus, tanpa kalium atau air suling? Mana satu yang, yang paling sesuai untuk tumbuhan? Larutan kutu lengkap. Ya, larutan kutu lengkap. Okey, yang ini pernah dengar tak perkataan ni? Larutan ni kita panggil dia larutan nob. Nangak, dia pernah dengar tak? Tanah? Tak nak? Tak. Tak sedih dia. Okay, so nanti awak belajarlah dengan cikgu Farizan. Okay, right. Okay, jom. Right, so kita nak buat terus buat latihan. Okay, Zak, pilih seorang Zak yang awak teringin suara dia suruh listkan tiga makronutrien. Okay. Ha? Huh? Awak teringin tak dengar dengan suara ada. siapa Zak? Awak teringin nak dengar suara siapa Zak? Suara siapa yang awak teringin sangat nak dengar? Ada hmm. tak yang awak teringin nak dengar? Tak ada. <laughs> Alah ilaha ilallah. Pilih satu je <laughs> senang. Awak nak siapa? Afiq Daniel. Okey okay. ketua kelas. Okey Afiq. Afiq senaraikan tiga makronutrien yang awak tahu. Uh, nitrogen, magnesium. Nitrogen. Okay. Nitrogen, magnesium. Nitrogen. Okay, nitrogen, magnesium. Okay, magnesium. Dan juga satu lagi, oksigen. Okay, Afiq pilih seorang. Okay, ni dah. ni dah. Nitrogen. Uh, nada. Nada. Nada, senaraikan lagi tiga. Untuk makronutrien. Cikgu, muka surat berapa cikgu? Sekejap, ni muka surat berapa eh? Ini adalah muka surat 16. Okey, muka surat 16. Nada, are you there? Yes, cikgu. Okey, Nada bagi saya tiga makronutrien yang awak tahu. Afiq dia dah senaraikan tiga. Nitrogen, magnesium, oksigen. So awak lagi tiga. <coughs> Jadi kita ada NPK, kita ada Choh, kita ada Mariana suka kismis. Ah, apa dia? Kalsium. Kalsium. Yes, kalsium. Hydrogen. Hydrogen, yes, very good. Lagi? Okay. NPK tu. Kalium. Okey, uh, okay, kita ada kalium. Okay. Alright, so sekarang ada dah pilih lagi? Uh, pilih seorang. Kalsium. Hydrogen. Pilih awak teringin nak dengar suara dia. Uh, Siapa Afka. yang? Afka. Okay, Afka. Lagi tiga Afka. Yeah, uh, lagi tiga. Lagi tiga makronutrien. Makro kita okay, ada ni tau. Kita ada Choh. NPK. Ha? Apa dia? Lagi sekali? Sulfur. Sulfur. Okay, sulfur. Okay, betul? Lagi? Hmm. Okay, okay. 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 Tengok eh, saya tanda tau kat tepi ni tau. Afka. Okay, ni dah. Ni dah. Uh, oksigen dah sebut. Hidrogen dah sebut. Nitrogen dah sebut. Magnesium dah sebut. Dia tinggal huruf ada perkataan dia, dia punya short form adalah CP CPS. Sulfur lagi apa? Sulfur. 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 Carbon. Carbon, very good. Carbon. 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 Lagi satu, lagi satu. Dia roh dalam bahasa Inggeris dia. Dia P dalam bahasa Inggeris. Phosphorus. Ya, phosphorus. Okay, phosphorus. Okay, so maksudnya yang tinggal ni semua, yang tinggal ni semua adalah mikro Nutrien. So kita ada apa mikronutrien? Kita ada. Okay. Seorang sebut kat saya, saya. Okay. Afka teringin nak dengar suara siapa Afka? <laughs> <laughs> Cam tak nama kawan-kawan awak? Petik je, petik je Afkah. Yeah. Tahu rasa sedap ke nama dia orang. Dah fail juga. Okey, dah apa? Okey, apa? Meligo. Ha, sebut semua dah apa da yang awak nampak. Meligo. Ah, uh, mikronutrien diperlukan dalam kuantiti yang sikit. So apakah nama mikronutrien? Berdasarkan Pumperu. jawapan di atas ni. Okey, kuprum. okey, betul. Lagi? Boron ni juga. Boron, aa. Uh -uh. Dia ada lapan kot ni. Eh. So, okey. Besi. Besi. Mangan. Mangan. Uh, Melidinum. Melidinum. Dah kot cukup eh. Enam je kan? Okey, saya tanda eh. Enam. 6. Enam 6 masa? Enam ya. 1, Satu, uh dua. -huh, ya, yeah, ya. Yeah. 3, 4, 5, 6, Tiga, empat, lima, enam. Okey, okey, okay. Bukan apa? Okey. Besi eh, masuk ke? Eh, besi masuk. Besi masuk mikro. Besi masuk mikronutrien. Besi masuk sini. Besi masuk sini ni, Zak. Zak, saya... okey, okey. kalau lah saya, saya jadi awak. Saya sebab saya baru ajar ni. Hari tu hari dengar saya ajar dekat si... Si Adam. Okay. Tajuk ni, tajuk ni, saya ingat makro ni, saya ingat makro ni, saya ingat ada sembilan. Saya ingat mula coh. C-O-H. Coh ni short form tau. C ni adalah karbon. Yang ini adalah koh pun, pun awak boleh ingat. Ni adalah oksigen. Yang ini adalah hidrogen. Lepas tu saya ingat baja. NPK. So dalam NPK ni, ini N ni stand for uh, Nitrogen. P ni bahasa Inggeris tau. Bahasa Melayu panggil Phosphorus. Phosphorus. K ni adalah Kalium. K adalah Kalium. So tinggal 3 je. 3 ni saya ingat Mariana suka kismis. So Magnesium. MG. Saya pakai ni MG. Lepas tu S. Sulfur. Kismis kat sini adalah Kalsium. Uh, so ini saya ada Magnesium. Magnesium. Lepas tu yang ini saya ada sulfur. Yang ini adalah kalsium. Ini adalah untuk siapa? Ini adalah untuk makronutrien. Lepas tu, yang lain daripada tu, saya ingat macam ni je. Selain daripada itu, saya consider dia sebagai mikronutrien. Tadi macam Dafa sebut lah. Dafa sebut tadi mikronutrien dia adalah mikro, mikronutrien. Mikro ni diperlukan dalam kuantiti yang sikit. So mikronutrien kita ada enam. Kita start huruf B, boron. Kita ada zinc. Lepas tu kita ada besi. Besi ni bahasa Inggeris panggil ferrum tau. Fe, ferrum. Lepas tu kita ada molybdenum, MO. Lepas tu saya ada mangan. Mangan pakai huruf short form dia, MN. Lepas tu saya ada kuprum. Kuprum adalah Cu. So saya ingat macam tu. Dia ambil masa sikit lah. So kalau saya jadi awak, saya jadi awak, saya jadi awak, katakanlah macam hari-hari uh, ni kan, pertanian kan tadi. Awak ingat yang makro, saya suka makro. Sebab makro ni besar. So kalau makro ni besar, so selain daripada tu, kita panggil dia sebagai makronutrien. Is it okay for you? Okay tak? Okay. Okay siap. Cuma lemah. Kena paksa belajar sedih je. Now, terusnya. Ngantuk. ya. <laughs> yeah. Eh, siapa ngantuk sangat tau? Saya baru bangun. La ha ilaha ha ilah Allah. Siapa baru bangun? Hadif eh? Bukan. saya okay. Saya Lepas tu tertidur. Oh lah. Okay. Alright. So ni kan macam Hadif. Ini macam belajar pertanian balik tau Hadif. Okay. Now. Uh, nutrien yang dia diperlukan dalam kuantiti besar. Hadif. Saya pun. <laughs> saya pun. Okay, Mak makronutrien. Yes. Dah pandai pun. Yang ini kita panggil dia adalah sebagai makronutrien. Okay. Ini makronutrien. Nutrien. Okey, T.A. Apakah yang diperlukan dalam kuantiti yang sedikit? Apakah yang diperlukan dalam kuantiti yang sedikit? T.A. T.A. Ya, yeah, ya. Yeah. Micronutrient. Yes, namanya adalah micronutrient. Okey. Okey, now, uh, nutrient. Okey, lepas tu jawapan kat bawah ni. Berdasarkan nutrient, uh, fungsi utama. Okey, saya pakai NPK je. Tajuk ni saya pakai NPK je. My And... protein! Ya, yeah, terima kasih. Okey, now. Tak tahu aku kata suaranya ni? Tak tahulah. Okey, T.R., pilih seorang untuk jawab soalan ni. T.R., pilih seorang. Okey, dikatakan kat sini, sintesis klorofil. Sintesis protein digunakan dalam pembentukan membran sel. Kromozom dan enzim untuk fotosintesis. Awak teka mana satu. Okay, awak bagi awak teringin nak dengar suara siapa ni? Awak teringin nak dengar suara siapa? TA teringin nak dengar suara siapa? TA oh, Allah dah left the meeting. Okay, so Hadi pilih suara Hadi. Awak teringin nak dengar suara siapa untuk jawapan so uh, A ni? Acap. Acap, teka Acap, Jawapannya ada tiga je NPK. Susah benar Nitrogen pun? Yes, very good ha? Hydrogen? Weh, jawapannya ada Ha? Nitrogen, okay nitrogen very good Nitrogen, okay kemudian simpan dulu dalam hati uh, Acap, yang ini adalah untuk mengawal metabolisme Berfungsi sebagai kofaktor dan juga kesegahan uh, Ini kena teka dan proses respirasi So yang ini siapa punya? Okay, so Acap teringin nak dengar suara siapa? Ni dah Haziq Haziq Haziq, tekan Zik Ni kesegahan Kalium Yes, eh pandangnya awak Kalium Okay, Haziq dah situ kalium Ini adalah, of course lah Sini yang banyak adalah Phosphorus Alright, eh pandailah kau Pandanglah korang Okay, now So, kita tengok yang ini pula. Kekurangan nitrogen. Wow, we. Jawapannya. Kalium, cikgu. Ya, terima kasih. Okay. Now, Haziq pilih seorang. Haziq, tolong saya pilih seorang, Haziq. Haziq teringin nak dengar suara siapa, Haziq? Haziq, awak teringin dengan suara siapa? Ah, uh, Siapa aja? Haziq. <coughs> okay. Ada Afiq Daniel, ada Akka, ada Acha. Kuzami ada Kuzami. Ah uh, Kuzami. Kuzami. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey, right. Wow. Okey, Kuzami jawapan dia ada kat atas ni je tau. Dia ada lemah, dia ada kuning, dia ada kecil. So daun apa satu? Daun apa? Daun kuning. Yes, daun kuning. Lagi? Dan Mana satu? Dan Lemah ke kecil? Daun Dan kecil Yes kecil So yang ini of course lah tinggal yang ni batang dia jadi Lemah, lembik. Daun je Daun Ha? Kau Okay lah. Ah, ah. ya, cikgu. Tak, tadi right. bisa aku sangkut. Cikgu. Oh, ya ke? Tak pun. Oh ya ke tak apa, apa. Eh Kuzami dah, pilih seorang? Okay. Ah, dah dengar. Kuzami pilih seorang? Kuzami pilih seorang? Kuzami pilih seorang selain Dafa. Zami, Awak oh, nak siapa? Uh, korang dengar tak suara saya? Suara saya lag ke untuk korang? Lag like tak suara saya? Tak, tak. Tak, tak. tak. Okay, okay. okay. Tak, alright. Kami saya takut. Okay, saya takut. Haris cikgu. Arif. Arif, okay. Alright. So, Arif. Ada ke dia? Ada ke Arif? Macam tak ada. Haris kot. Haris, okay. Okay. Haris. Okay, Haris apa Haris? Saya tunjuk ni. Bilangan apa yang sikit ni, Harif? Buah sikit tu. Ha? Bilangan? Wah. Buah. Buah. Yes, bilangan buah. Sini adalah saya ambil sini bilangan buah. Buah, sebelum buah mesti ada apa? Sebelum buah mesti ada apa? Bunga. Yes, so saya ganti sini. Sini bunga dulu. Bunga. Sini adalah buah. So saya potong sini dah. Uh, sini dah Okay. Now, Haris, pilih untuk siapa-siapa uh, yang awak teringin dengan suara dia untuk jawab soalan nombor tiga dengan nombor empat. Farisha. Siapa? Farisha. Farisha. Pinggir daun menjadi apa Farisha? Jawapan dia dekat atas je. Pinggir daun jadi warna apa? Kuning cikgu. Ya, yeah, pandai pun. Jadi warna kuning, tisu di hujung dan pinggir daun. Kuning dan akhirnya? Perang. Ya, yeah, dia ada tu to situ. Uh, tompok dia adalah tompok perang. Yang sini daun dia. Sini tompok, tompok perang tau. So, daun, pinggir daun? Pinggir daun? Mana okay. satu? Yes, mati. So batang dia lembik, saya cakap lembik ataupun? Lemah. Lemah. Ya, yeah, very good. Ni dah, ni dah. So kita tengok kekurangan fosforus pula. Apa jadi pada jika kekurangan fosforus? So kita, okay. Farisha, uh, pilih seorang yang Farisha suka nak jawab soalan nombor satu dan juga soalan nombor dua. Yes. Farisha teringin nak dengar suara siapa? Oh teringin nak dengar suara siapa. Lama dah tak dengar. Farisha. Oh teringin nak dengar suara siapa. Nisa cikgu. Nisa. Okey Nisa. Sedikit apa ni? Ini tadi. Nisa ni apa Nisa? Bunga. Yes, sedikit bunga. Lepas ada bunga ada apa? Buah. Buah. Dalam buah ada apa? Biji benih. Yes, very good. Biji benih. Okay, now saya tu, uh, ni dulu. Ni no, buah uh, dah. Ni biji benih dah. Lepas tu awak tengok buah dia macam mana pula saiz buah tu? Kecil. Yes, yeah, saiz buah dia adalah kecil. Dan apa ni? Masak tak apa? Mana um... satu? Lambat masak Yes very good So dia akan jadi Lambat masak Okay Nisa pilih seorang A B Umaira. A B Daun bertukar Bintik daun daun daun. dot A B Yes yeah, yeah, saya jaga <laughs> Daun bertukar Jaga jaga Alright boleh Tinggal ni je jawapan dia. Jawapan dia dah tinggal. Hijau tua, merah, matang dan sedikit. Daun, daun bertukar hijau tua. Daun bertukar menjadi hijau tua. Very good. Alright. So hijau tua. Berbintik uh, merah. Berbintik merah. Good. Okay. Batang okay. lemah. Batang lemah. Sedikit akar. Sedikit akar. Matang ni tak ada kaitan eh? Ha? Ah? Tak ah? ada, tak ada. Matang ni nak letak kat mana? Macam tak ada tempat je. Oh, oh, bawah. Okay, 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 okay. Alright, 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 Last kali. Okey. Ha, uh, ni? Tumbuhan last kali ni, Abby. Tumbuhan mengambil masa yang lama untuk? Untuk hidup. Woi, jawapan di atas tu weh. Tinggal apa? Matang weh. <laughs> <tuh> weh. Apa jadi ke mana cikgu? Ni ha. Atas ni weh. Oh, matang. Ha. Ah. Last kali. jangan bawa sini <tuh>. ni. Okey, A B, last kali. Kekurangan nitrogen fosforus dan kalian menyebabkan apa? Pertumbuhan apa? Pertumbuhan. Eh, pilih orang. Sihat dia ada dua je jawapannya sihat sama ada sihat atau dot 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 ah, pilih orang ke jawab pilih orang eh uh, zak ah, zak zak pertumbuhan dia apa zak <laughs> pertumbuhan lemah pertumbuhan lemah dia dia sepatutnya dia tinggi tapi dia pendek je ha? sepatutnya pokok tu boleh jadi tinggi tapi dia kurang npk dia jadi pendek dia kata yes pertumbuhan terbantut mana satu cikgu Jom, jom, jom. Ni, ni, ni. Ni. Nampak tak? Eh, awak nampak tak saya share screen? AB, eh, AB. Oh, oh ada, ada, ada. Dah. dah, dah. dah. Cikgu, hey, yang atas yang yeah. B tu kan? Ha, uh ha. -huh. Pertumbuhan apa eh? Ya, oh, oh ada. Oh, pertumbuhan yang ni, mati. Mati. Uh, nasib baik awak ingat. Ni dia. Dah. Ya awak je kot yang ada buku SPS. Budak lain ada tak buku SPS ni? Cikgu, kemo lah cikgu. Tahu lah macam ni cikgu. Alhamdulillah. Eh, saya tahu korang sains mesti lulus tau. Uh, so, saya tak ulang ni. Saya tak boleh saya tak sempat ulang pun. Sebabnya saya tak ada. So, pandai pandailah lah korang nak hidup. Now, so kita masuk 2.3. Kita nitrogen. Korang pernah dengar tak apakah itu kita nitrogen? Pernah dengar tak apa tu kita nitrogen? Pernah. Pernah. Apa yang korang faham pasal kita Pena. nitrogen ni? Apa yang korang faham pasal kita nitrogen ni? Pusing-pusing. Uh, okay, dia pusing-pusing. Okay, <laughs> so nak kata macam ni. Dekat dalam udara, dalam udara kita, dalam udara kita, kita nak bayangkan. Sekejap, uh, sekejap, sekejap. Saya pakai warna cantik sikit. Uh, nitrogen ni adalah unsur paling penting. Tapi masalahnya nitrogen ni, saya ambil eh Nitrogen ni adalah mikronutrien. Mikronutrien. Okay, so maksudnya dia penting. Tapi nitrogen ni banyak ada kat udara kita. Banyak yang ada dekat dunia ni, dekat bumi ni adalah dalam bentuk gas. So senang kata kenapa kita belajar pasal kita nitrogen? Kita nak tengok macam mana, macam mana tumbuhan atau haiwan ni boleh dapat mikro, sorry makro lah. Makro nutrien jenis nitrogen. Senang kata tumbuhan, haiwan perlukan makro nutrien nitrogen ni tapi masalahnya nitrogen yang ada yang Tuhan bagi yang Allah bagi dekat dekat dunia ni dia banyak dalam bentuk gas. Dalam bentuk gas kita tak boleh ambil. Maksudnya tumbuhan tu tak boleh ambil uh, makronutrien jenis nitrogen tu dalam bentuk gas. So, nitrogen ni perlu ditukar daripada bentuk gas daripada bentuk gas menjadi ion. So, sekarang dalam tajuk kita nitrogen, sebenarnya kita nak belajar macam mana nitrogen dalam bentuk gas ni, nitrogen dalam bentuk gas boleh ditukar dalam bentuk ion, barulah boleh diserap oleh tumbuhan. Uh, barulah boleh diserap oleh tumbuhan. So, cara dia macam mana? Dia ada tiga cara tau. So, kalau lah awak tengok daripada sini, tiga cara tu adalah sekejap, sekejap. Uh, Pertama uh, adalah tindak balas kilat. Pertama adalah kilat. So kilat ni boleh tukarkan nitrogen ni kepada ion. Cerita dia senang je tau tajuk ni. Kita nak cerita macam mana dalam bentuk gas nitrogen boleh ditukar dalam bentuk ion nitrat. Bila dia ditukar dalam bentuk ion nitrat barulah dapat diserap oleh tumbuhan. Tu je nak cerita. So satu cara dia awak nampak kat sini macam mana gas tu dapat ditukar menjadi ion nitrat, satu adalah disebabkan oleh tindak balas kilat. Okey, tindak balas kilat. Saya ambil sini kilat. Kedua, kedua dengan cara apa? Dengan cara ada dekat pokok kacang ni ada bakteria baik. Bakteria ni pun boleh tukarkan gas nitrogen kepada ion nitrat Okay, now So, awak nampak kat sini hari ni saya nak cerita Ion ni, gas nitrogen ni dapat ditukar menjadi ion Berapa cara tadi saya cakap? Gas nitrogen ni dapat ditukar menjadi ion nitrat Ada berapa cara? Saya baru cerita berapa cara? Dua Dua Satu Kilat Kilat, very good Kedua? Bakteria. Bakteria ni duduk kat mana? Bakteria ni duduk kat mana? Dekat pokok ke kacang. Yes, very good. Pokok ke kacang. So senang kata, kita nak cerita daripada gas nitrogen ni jadi ion nitrat barulah boleh diserap. Okay. So saya berhenti kat sini